Baginda Rasulullah SAW ketika balik daripada peristiwa Isra dan Mi'raj, baginda bersabda, aku berjumpa dengan para anbiya. Di antaranya Nabi Isa, Nabi Musa, dan Nabi Ibrahim. 3 nabi ini Nabi sifatkan bentuk fisikalnya. Katanya kalau Nabi Musa ini seperti Nabi Musa diriwayatkan seperti seorang daripada Yaman. Nabi Isa disifatkan seperti Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi. Ya kan? Kemudian Nabi menceritakan juga rambutnya Nabi Musa bagaimana, rambutnya Nabi Isa macam mana. Padahal jarak antara Nabi Muhammad dengan Nabi Musa Nabi Isa 500 tahun lebih. Dengan Nabi Musa jauh lagi. Dengan Nabi Ibrahim 1000 tahun. Tapi Nabi menceritakan wajah Nabi Ibrahim begini. Katanya wajah Nabi Ibrahim macam Nabi kamu. Kata Nabi Muhammad SAW. Yakni tagrib. Memberitahukan kepada para sahabat bagaimana wajah Nabi Ibrahim. Agaknya kalau Nabi Muhammad menceritakan kepada sahabat tentang wajah Nabi Ibrahim, tentang bahkan rambut Nabi Musa diceritakan juga Nabi Isa, agaknya yang lebih patut kita ketahui tentang wajah dan rambut Nabi itu siapa? Nabi Muhammad ke atau Nabi-Nabi yang lain? Bagi kita lah, Nabi Muhammad SAW. Nabi memberitahukan kepada para sahabat dan kepada umatnya tentang Nabi-Nabi yang terdahulu, supaya kita juga mengetahui tentang wajah-wajah Nabi yang terdahulu, termasuk yang terutama sekali Nabi Muhammad SAW, walaupun dalam bentuk takribian. Yani takribian itu maksudnya yang agaknya kita boleh membayangkan, walaupun bukan hakikat apa yang kita bayangkan, itulah wajah Nabi Muhammad SAW sebelum kita dianugerahkan oleh Allah untuk melihatnya dengan sungguh-sungguh dapat melihat wajah baginda Rasulullah. Semoga kita termasuk daripada orang yang dipilih oleh Allah untuk dapat melihat wajah Nabi Muhammad SAW yang dikatakan oleh Rasulullah, katanya celaka orang yang tak tengok wajah aku ini, kata baginda Rasulullah. Kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, siapa orang yang celaka yang tak tengok wajah kamu ini? Katanya orang yang kalau disebut nama aku tidak bersalawat kepada aku. Kata Nabi SAW. Lihat setiap kali sebut nama Nabi, salawat kepada Nabi SAW. Pegang tasbih itu yang pijit-pijit dengan Allahumma shalli ala Muhammad. Satu kita naik kereta daripada kita blank gitu. Baca itu zikir salawat kepada Nabi SAW dalam keadaan syauq, dalam keadaan rindu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam. Ini dalil perlu untuk kita mengetahui tentang sifat Nabi Muhammad SAW secara fisikalnya, ya. Walihada kita dalam hadis ini akan diceritakan tangan Nabi itu bagaimana, kaki Nabi bagaimana, duduk Nabi macam mana, baring Nabi macam mana, makannya Nabi macam mana. Bahkan rambut putih Nabi pun disifatkan oleh para sahabat. Faham tak? Dan para sahabat juga mengenali Rasulullah SAW dengan melihat orang lain siapa yang paling mirip dengan baginda Rasulullah SAW, baik pada wajahnya atau pada tubuh badannya. Maka dikatakan Siti Aisyah meriwayatkan, Siti Aisyah, orang yang paling persis sebiji kalau berjalan seperti Rasulullah adalah Siti Fatimah Az-Zahra. Katanya kalau berjalan sebiji macam mana jalannya baginda Rasulullah. Yani tak pada beza cara jalannya Siti Fatimah dengan cara jalannya Rasulullah SAW. Bermakna cara jalan pun juga diberi perhatian oleh para sahabat pada cara jalannya Rasulullah SAW. Dalam hadis ini kata Sayyidina ketika Sayyidina Ja'far bin Abi Talib, sepupu baginda Rasulullah, masa balik daripada Habasyah ke Madinah. Waktu itu Nabi
di Khaybar. Nabi berada di Khaybar. Saat Nabi berada di Khaybar, Ja'far datang. Kemudian Ja'far ketika datang, baginda Rasulullah SAW gembira. Katanya, aku hari ini gembira. Aku tak tahu adakah gembira karena dapat memenangi peperang Khaybar atau karena kedatangannya Ja'far. Maksudnya, kegembiraan di atas kegembiraan. Memenangi peperangan Khaybar dan datangnya Ja'far bin Abi Thalib. Nabi bersabda, katanya, ya Ja'far, ashbahta khalqi wa khuluqi. Hai Ja'far, engkau mirip dengan aku. Perawakannya dan juga akhlaknya. Melompat Ja'far gembira seakan-akan menari mengelilingi Rasulullah SAW. Yakni macam tarian. Nabi duduk. Maka Ja'far berdiri. Yakni teruja dengan pujian Nabi. Oh, siapa tak teruja dikatakan demikian oleh Rasulullah. Bukan calang-calang orang cakap macam tu. Kita saja dipuji oleh oleh orang lain ke. Kalaulah kita punya istri, oh awak handsome lah. Wah besar kita punya kepala kan. Walaupun kita tahu kita tak handsome contohnya. Tapi namanya orang dipuji. Ya, adalah rasa teruja. Tapi kalau yang puji itu orang yang super istimewa. Oh terujanya lain. Ja'far ini tak dapat mengawal dia punya dia punya perasaan ketika dipuji oleh Rasulullah, dia terus berdiri dan menari mengelilingi Rasulullah SAW. Kata baginda Rasulullah, Ja'far, apa kamu buat? Katanya Rasulullah, kami di Habasyah dahulu, kalau orang itu gembira, mengungkapkan rasa gembiranya itu dengan bergerak seperti itu. Yakni tarian, satu kaki diangkat, kemudian satu lagi turun. Ya seakan-akan menarilah macam Zafin macam tu. Maka baginda Rasulullah pun tidak menghalang atau menghardik atau mencegah perbuatan Ja'far bin Abi Thalib ketika mengungkapkan rasa gembira dengan cara pergerakan yang seperti itu. Fahim dong? Hada berkenaan dengan orang yang menyerupai baginda Rasulullah. Di antaranya adalah Ja'far bin Abi Thalib. Tadi Siti Fatimah Az-Zahra. Kemudian dikatakan yang menyerupai baginda Rasulullah adalah Hasan bin Ali dan Husain bin Ali. Katanya Hasan bin Ali daripada wajahnya mirip dengan baginda Rasulullah. Husain bin Ali daripada bentuk badannya mirip baginda Rasulullah. Ya subhanallah. Diagihkan perawakan Rasulullah kepada dua cucunya ini pada bahagian-bahagian tertentu. Ibunya ambil bahagian cara jalannya. Anaknya mengambil bahagian wajahnya. Yang satu lagi mengambil bagian tubuh badannya. Menggambarkan apa yang ada pada Rasulullah diagihkan kepada ahli keluarganya. Bukan hanya akhlaknya, tetapi fizikalnya pun juga. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dalam hadis ini kita melihat, yakni para sahabat itu ketika melihat orang-orang yang mirip wajahnya dengan Rasulullah, tengok muka ingat Rasulullah.